Assalamualaikum. So hari ni aku nak promote sikit barang yang ready stock sekarang eh. Barang yang hot sale, lampu Zipat original Vietnam eh. Original bukan copy. Version smoke. LC V2 sampai V7 boleh masuk. Okay, original. Okay, aku ada package sekali pasang. Nak sekali Swiss NVX kiri kanan. Swiss NVX kanan saja boleh. Kiri kanan boleh. Ataupun Swiss 3 step. Swiss 3 step original Vietnam. Swiss NVX pun original Vietnam. Okay. So, Swiss NVX, ni kiri kanan. Kalau kau tengok sini, dia untuk kanan. Dia ada function kill switch atas ni. Kill switch boleh matikan enjin. Ini ada switch 2 step on-off lampu starter. Untuk yang kiri pula kita ada lampu atas bawah, signal dengan horn. Ni standard lah. Kecuali kalau nak masuk LC tak boleh pasang, kita orang tak buat pasang choke. Kalau nak pasang choke kena modify sikit switch ni, tapi setakat sekarang ni kita orang tak buat tebuk lagi lah. Nak ikutkan boleh kena tebuk switch NVX kiri ni, so masuk choke asal LC. Okay. So ni kod original eh. Original Vietnam punya Swiss. Kalau Swiss kanan B63H39730. Swiss kiri BJ7H39730. Swiss 3 step 55P H39750. Okay, ni lampu Zipat original LC smoke. Boleh tengok lah original punya. Dia punya belakang ni, kalau lo copy, host dia bukan macam ni. Host dia bulat tutup, skru dia pun color lain kalau local. Ni original punya Zipat condition dia. Boleh tengok. Kopi pun dah banyak sekarang. Kalau kopi pun sepatutnya dulu tak ada Zipat ni kat cermin dia. Sekarang kopi pun dah ada buat. Sebiji. So kalau nak original boleh roger kedai Angah eh. Nombor telefon 016-8955-140. COD Selayang Baru. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye.